Tahsinul Ibadah dan Alhamdulillah waktu ini kita bersama dengan tamu tetap Tahsinul Ibadah yang bagi Al-Fadid Ustaz Ahmad Lufi Muharram di Konti Kim FM. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh. Siap Ustaz ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah dan hari ini kita nak teruskan lagi pertemuan kita. Kita nak sambung pengajian dalam Matan Zubat untuk Bab Berjana. Silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'am Terima kasih kepada DJ bertugas Siti Nurhayati Paradi Pendengar ikim yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Meneruskan bicara kita pada hari ini bicara berkaitan dengan yang disebutkan sebagai wadah bekas ataupun berjana. Ia merupakan keperluan bagi seseorang dalam situasi yang tertentu untuk mengambil air wudu ataupun untuk mandi hadas sama ada kerana junub ataupun haid ataupun nifas perlu dipastikan bekas yang digunakan itu adalah bekas yang halal bekas yang bersih yang bebas daripada sebarang najis. Kita boleh juga mengambil pemahaman bahawasanya hati manusia merupakan bekas yang diisi di dalamnya ilmu. Diisi di dalamnya makrifat kita pada pagi ini sedang bersedia untuk mengisi bekas hati kita. Mengisi wadah hati kita dengan makrifat dengan ilmu. Namun pastikan usahakan supaya bekas yang ingin diisi ilmu, hati yang diisi ilmu perlu bersedia perlu bersedia dengan ilmu seperti umpamanya kalau satu orang dia nak isi susu dalam segelas cawan pastikan cawan yang ingin diisi susu tadi bersih jangan ada kotoran yang lain sekiranya bekas yang ingin diisi susu cawan yang ingin diisi susu itu kotor kalau kita isi susu maka dia hanya akan mengotorkan susu semula. Begitulah perumpamaannya amat penting bagi mereka yang ingin menimba ilmu bersihkan hati. Betulkan niat. Sepotong sabdaan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang lebih kurang lafaznya man talabal ilma liyujariya bihi al-ulama aw liyumariya bihi as-sufaha aw liyasrifa bihi wujuha an-nas ilayhi adkhalahu Allahu an-nar man talaba liyumariya bihi sufaha. betul kan niat? Barang siapa yang belajar ilmu Hanya tujuannya nak berbalah dengan orang-orang tak pandai dengan orang-orang awam. Dia belajar ilmu nak tunjukkan kepetahan debatnya dengan orang-orang biasa. Dengan orang-orang awam. Ataupun dia belajar ilmu untuk bersaing dengan ilmuwan-ilmuwan yang lain. Untuk menunjukgah ilmu yang ada padanya dengan ilmuwan-ilmuwan yang lain. Atau liyujariya bihil ulama' Ataupun dia belajar ilmu Supaya nak tarik pandangan orang kepadanya Nak mencari kemasyhuran, Mencari pujian Dan sebutan Hujung hadis ini Nabi SAW bersabda Adakhalahullahun nar Allah akan memasukkannya ke dalam api neraka jadi apa guna kita belajar ilmu yang sepatutnya bawa kita pergi ke syurga tetapi bawa kita pergi ke tempat sebaliknya. Belajar ilmu bukan untuk berdebat. Belajar ilmu bukan untuk bersaing tetapi belajar ilmu untuk mencari redanya Allah Subhanahu Wa Taala. Pada hari ini kita akan baca bait yang terakhir daripada bab berjana iaitu bait syair yang ke seratus tujuh. tujuh. Apa kata pengarang? Wa yataharra lishtibahi tahirin binajisin walau li'a'ma qadiri lalkummi walbawli wa maitatin wa ma wardin wa khamrin dari utnin mahrama. Tidak berlaku isti ijtihad pada dua lengan baju dari baju yang sama, kencing, bangkai, air, mawar, khamar, susu, keladai, betina dan juga kekecualian uh, kecualikanlah mahram ni. Bismillahirrahmanirrahim. Bab yang terakhir di dalam perkara berjana ini ataupun uh, rangkap baik syair yang terakhir daripada perkara bejana uh, merungkai ataupun memberi panduan kepada kita untuk menyelesaikan masalah kecelaruan bejana apa maksud dia ada dua bekas ada dua bekas dalam dua-dua bekas ini terdapat air bersih terdapat air bersih. Namun telah berlaku sesuatu peristiwa iaitu salah satu daripada dua bekas ini telah dijilat oleh anjing misalnya. Salah satu daripada dua bekas ini telah dijilat oleh anjing. Masalahnya kita tak tahu bekas yang mana satu. Ada orang bagi tahu, ha tadi ada anjing jilat misalnya ataupun kita nampak anjing datang. Dalam keadaan mulut dia basah, kawasan tu memang tak ada air melainkan air di situ sahaja. Kita pasti memang telah dijilat salah satu bekas tadi dengan jilatan anjing. Cuma kita tak tahu bekas yang mana satu. Jadi macam mana kita nak buat? Apa kaedahnya, panduannya untuk kita putuskan yang bekas mana sebenarnya? Ha. Bekas mana sebenarnya yang bersih Bekas mana yang sebenarnya kotor ha. Dalam kitab fiqah Bab ini dipanggil babul istihad Dia istihad hmm. Dia perlu istihad Apa maksud istihad? Ha. Bukan istihad yang dimaksudkan kat sini Istihad mengistimbatkan hukum daripada sumber asal Al-Quran dan hadis itu istihad lain Itu istihad lain Istihad di sini iaitu daripada segi bahasa Badlul majhudi Fi talabil maksud Dia usaha bersungguh-sungguh Untuk mencapai maksudnya Sekarang ni ada dua bekas Salah satu daripadanya telah diyakini Terkena najis Dalam contoh yang kita berikan Najis anjing Cumanya dia tak pasti Yakin kena tapi tak tahu yang mana satu Dia isytia, dia tengok Dia tengok kat dua bekas ni ad, Melihat kepada tanda-tanda ha, Itu usaha yang dia buat Dia tengok ha, Dekat mana yang ada tapak kaki anjing Belah kanan, belah kiri Ataupun yang mana ada tanda-tanda Ada disentuh oleh binatang lain misalnya dia tengok di sekelilingnya, dia tengok di kiri, dia tengok di kanan, dia tengok mungkin ada perubahan warna. Itu yang dimaksudkan istihad. Maka hendaklah dia beristihad saat berlakunya keraguan. Dia istihad. Yang mana berat sangkaan dia bahawasanya inilah bekas. Dia tak perlu yakin yang mana bekas yang mana berat sangkaannya itulah bekas yang telah disentuh oleh anjing misalnya Maka bekas itu ditinggalkan Dia boleh ambil uduk daripada bekas yang satu lagi Tapi kalau dia pergi Dia pun tak pasti Tak ada tanda-tanda Tak boleh nak detect kan? Yang mana satu bekas yang kena jilatan anjing Dia tak pasti tak ada alamat tidak ada tanda yang memberi petunjuk kepada perkara ini apa yang dia boleh buat dia tinggalkan dua-dua bekas tadi ha, dia tak boleh nak buat apalah dia tinggalkan kedua-dua bekas dia cari air yang lain untuk dia mengambil mengambil wudu ha, dia sebenarnya dalam bab istihad ni dia mengajar kita untuk tidak membazir kita boleh saja buat apa nak pening kepala untuk cek ataupun istihad Uh, kedua-dua bekas tadi kita boleh saja guna air yang lain daripada awal lagi terus buang. Ha? Terus daripada awal lagi kita buang air daripada kedua-dua bekas tadi. Ha. Sebenarnya kita tak perlu buang, kita ada jalan lagi untuk guna. Kita masih ada jalan lagi untuk menggunakan air dalam bekas tadi iaitu dengan jalan Ha, dengan jalan yang dipanggil jalan ijtihad. Sebab itu kata pengarang wayataharra listibahi tahirin binajisin walaw li'ama qadiri dan hendaklah berijtihad seseorang itu saat berlaku kecelaruan antara bekas yang suci dengan bekas yang najis dan hukum perlu kepada ijtihad ini hatta kepada orang yang buta sekalipun. Ha, orang yang buta kalau dia mampu. Tu dia kata orang buta yang mampu dia nak ambil wuduk tapi ada ha, diberitahu bahawa salah satu daripada dua bekas yang ada di hadapan dia adalah terkena najis misalnya maka dia ishtiad. Kalau boleh. Kalau dia tak boleh seperti mana yang kita katakan dia tinggalkan kedua-dua bekas tadi dan dia gunakan air yang lain. Istihad ha, bekas bukan hanya masalah ini khusus bab bekas sahaja bahkan lebih daripada lebih daripada itu contohnya kita ada baju dua lai baju misalnya kadang-kadang najis kena pada baju kita ataupun kena pada kain kain plekat kain batik kita tak basuh lagi tangguh Selepas kita tangguh Basuh Kita nak basuh Ataupun kita nak pakai kain Datang keraguan Hari tu kain yang mana satu yang kena najis ha, Dia tak ingat ha, Dia tangguh Kain yang mana satu yang kena najis Kain yang mana satu Kain A ke kain B Ni nak pakai dah sekarang ni Dia tak pasti untuk solat misalnya kan Ha, jadi dalam masalah seperti ini pun dia boleh istihad, di istihad. Ha, di istihad daripada dua kain ini dia tengoklah tanda-tanda apa sebagainya. Ha, kalau berat sangkaannya ha kain inilah yang yang berat sangkaan saya yang kotor yang najis, dia tinggalkan kain ini dia pakai kain yang satu lagi. Itulah contoh yang dimaksudkan dengan apa? Dengan istihad. Kemudian Kata pengarang lalkum wal baul wa maitatin wa wardin wa khamrin dari atanin mahrama. Tapi tak boleh ijtihad dalam masalah kum. Kum ni apa? Kum adalah lengan baju. Contoh kan. Hmm. Dia punya lengan baju tadi kena najis. Kena najis. Kita ambil contoh kena najis lengan baju ataupun dia pakai seluar salah satu bahagian maknanya seluar dia kiri ataupun kanan kena najis ha, tadi dia tak jumpa air jadi dia tak basuh lagi sekarang dia nak basuh dia nak basuh tiba-tiba dia lupa contohnya lengan dia kena dia memang ingat yang dalam masalah lengan ni dia ingat lengan kanan ni kena najis cuma dia tak ingat kena najis ni dekat atas ke kat bawah tempat dia Ah, ha, Tempat tu dia tak ingat Kena dekat lengan bawah ke lengan atas Dia tak ingat yang mana satu yang kena najis Nak basuh sekarang ni Dia boleh tak istihad Dia istihad dia tengok dia check Ah, ha, Dalam masalah ni dia tak boleh istihad Dia kena basuh semua lengan dia Basuh semua sekali Basuh semua, semua sekali Faham kan? Ha, sebab lengan ni bila bila sesuatu tu kecil maka dia tidak boleh diistihadkan. Dia tak boleh nak istihad. Dia basuh semua sekali. Tapi janganlah dia basuh satu helai baju, tak perlu. kan? Sebab dia hanya ragu pada lengan sahaja. Ha, dia pasti memang najis tu kena di lengan je, tak kena pada tempat lain. Ha, kalau dia tak ingat, tak ingat langsung di manakah najis itu kena di lengan, dia basuh semua lengan, tak perlu basuh satu helai baju. Tapi kalau dia yakin begini, Baju dia kena najis Baju kena Dan dia tak ingat Baju tu ha? Dia ingatlah baju yang mana satu Cuma dekat baju tu di kawasan mana Kena najis Ataupun kain Kain kena najis Tapi bahagian mana daripada kain yang kena najis Dia tak ingat Apa perlu dia buat Dia kena basuh semua kain Selai kain tu dia kena basuh semua sekali ha, Jangan dia perlu basuh semua kain dalam rumah dia Ha, tak perlulah. Ha mana-mana yang yang jatuh sangkaannya ataupun jatuh keraguannya itu sahaja yang apa yang boleh di yang boleh yang perlu dibasuh, ha yang perlu dibasuh, jangan dia basuh semua semua sekali. Boleh faham kan? Ha itu berkaitan dengan lengan Baju Baik Ustaz Tadi kan sebelum kita berhenti Ustaz satu soalan Kalau tadi masa Ustaz kata uh, Baju tu Dah kena uh, Dan kita tak tahu mana satu Antara dua tu lah tak, Kita tak, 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 tak kenal Mana satu yang kena Dan kita istihad Kita pakai Yang kita istihadkan Kita rasa ha, Itu yang elok Dan kita pakai hmm. Kemudian selepas kita solat Dan sebagainya Baru kita ingat Oh bukan yang itu Yang satu lagi tadi Yang betul eh, Macam mana tu, Ustaz Kita perlu uh, hmm. Ulang solat semula kan? Macam mana Jadi Bila dia dah, dah selesai solat Ataupun bila dah selesai wuduk Sama ha. je Dia istihad Berat sangkaan dia bekas B Berat sangkaannya bekas B Tapi lepas dia dah ambil wuduk Rupanya memang dia yakin dia salah kan? Dia salah Yakin ni ha, Dia yakin dia salah Bekas A sebenarnya yang Yang bersih Bekas B ni kotor Ataupun dia istihad Baju A, baju B dia istihad baju B Opel je lepas mayang barulah dia yakin yang baju A sebenarnya yang bersih baju B tu kotor dalam masalah dia dah ambil wuduk dia perlu ambil wuduk semula dan dia kena basuh anggota badan dia hmm. kan sebab anggota badannya dikira tadi dia lomong air najis kan dan dalam masalah baju pula dia perlu ulang balik sembahyang basuh kawasan yang Ha, sama ada dia pakai baju tadi ataupun dia basuh baju yang dia telah yakin itulah yang bernajis uh -huh. dan dia perlu ulang semula solat yang telah dia kerjakan. Baik, terima kasih banyak ustaz untuk pencerahan dan untuk anda sahabat mendengar sebarang pertanyaan persoalan boleh saja ajukan di talian kita di 0362051500 0362051500 ataupun di WhatsApp Bikim FM 0112904004 Farhana menanti panggilan anda. Kita akan berhenti rehat seketika kembali selepas ini untuk tentunya di Ikim FM Tahsinul Ibadah untuk pengajian mata zubat kita sambung lagi bab berjana dah sampai ke baik-baik terakhir untuk bab berjana alhamdulillah bersama perkongsian yang bagi al fadil ustaz Ahmad Lufi Muharram di Konti Ikim FM kita nak sambung lagi ustaz tapi sementara kita nak uh, bersama sahabat-sahabat kita di WhatsApp kita nak raikan dulu Papa pemanggil kita boleh ustaz ya uh, di talian untuk sama-sama berkongsi soalan di 03 6205 1500 ...dari Batu Pahat Cik Zainal silakan soalan saya tanya lah kalau kita lepas solat maghrib tu kadang kita mengaji. Lepas tu, kalau ada kucing tu dia melompat ke, tempat kita duduk untuk gaji kita duduk. Dia lompat ke apa kita. Adakah hmm. uh, mungkin kucing tu ada membawa najis atau membawa najis atau tidak sebab dia kadang duduk mungkin uh, bagian dubur dia kena pada kain atau mungkin hidung dia yang basah kena kain. Jadi adakah dikira najis ya, Ustaz? Mohon pencerahan. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uh, kucing, Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Kucing yang hidup tubuhnya tidak dihukum sebagai najis. Bulunya yang basah ataupun katanya hidungnya yang basah misalnya dia kena selsema ke ataupun dia jilat kita punya kita punya kaki dan sebagainya air liur kucing ataupun hingusnya tidak dihukum sebagai sebagai najis Tadi ada menyebut tentang kemungkinan uh, dia ada bawa najis. Maknanya dia ada terselit dengan najis ke. Selagi kita tak nampak, selagi kita tak pasti, maka hukumnya tubuh kita masih bersih lagi. Kita tidak hukum, tubuh kita telah bernajis. Alhamdulillah. Daripada Perak, uh, Puan Suraya, silakan soalannya. Saya nak tanya, masa saya lepas uh, bersalin anak saya hari itu, Uh, anak uh, anak ni macam selepas 30 hari tu darah nifas uh, ni tu dah macam uh, macam kuning-kuning tau hmm. tu selepas 30 hari ni. lepas tu mak anak face tu memang 30 hari memang dah tak ada dah lepas 30 hari tu dia ada macam kuning-kuning jadi saya tanya pada kawan saya uh, dia kata tak boleh lagi So, saya tak boleh buat masa tu dah masuk Ramadan. So, saya tak ada puasa lah. Jadi, sampai lah, uh, dia ada uh, hari yang ke uh, dia kata selagi tak ada kita letak kapas, tak ada warna putih selagi tu masih lagi uh, tak boleh uh, tak solat lah uh, jadi sampai lah hari ke-60 tu saya tunggu sebab tu hari ke-60 tu memang dah habis prasir lah kan uh, so memang uh, lepas 60 hari ni pastu, baru dah saya solat, tapi uh, benda kuning tu still ada lepas uh, tu, lepas hmm, kira, kira dah setahun dah berlalu uh, Lepas tu kawan saya cakap Kalau macam tu sebenarnya itu uh, Bukannya darah hit uh, Darah ni tapi itu uh, ke, ke apa Putihan. Keputihan Jadi kena Kena wajib untuk kadar semua Semua solat puasa dengan ti uh, Solat yang telah ditinggalkan Selama 30 hari tu Saya uh, nak tanya ustaz macam mana Macam mana tu ustaz Bantu sahabat kita ni Bismillahirrahmanirrahim. Berdasarkan soalan yang ditanya, uh, melahirkan anak yang pertama, pengalaman nifasnya 30 hari. Uh -huh. Kemudian pada anak yang kedua, selepas hari yang ke-30, uh, yang keluar itu warnanya bukan seperti warna darah tetapi warna seperti kekuningan ataupun warna seperti uh, warna coklat, kan? Dan kebetulan pula, satu Ramadhan ialah pada selepas hari yang ke-30 hmm. dan ia berlarutan sampailah hmm. 30 hari. Ha? 30 hari sehingga habis Ramadhan dan pada ketiga itu adalah hari ke-60 ha? selepas tempoh bersalin dan ia masih lagi berterusan selepas itu. Jadi soalannya, yang mana satu itu dikira sebagai nifas? dan yang mana satu dikira bukan nifas. Dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i, Al darah nifas paling sedikit ialah seperludahan. Dalam kitab lama dia guna perkataan seperludah, maknanya sedikit sangat. Itu paling sedikit. Paling banyak mungkin satu orang perempuan akan keluar nifas paling lama ialah dalam tempoh 60 hari. Dalam tempoh 60 hari itu adalah tempoh yang paling lama Dan berkena, berkaitan dengan darah perempuan pula Warnanya Tidak semestinya Warna darah perempuan Darah haid tidak semestinya Warnanya ialah Warna merah Kita ada warna hitam Dan hitam pula ada pekat dan tidak pekat Kemudian kita ada warna merah Merah tua ada warna merah muda kemudian ada warna kuning dan ada warna kekeruhan sufrah kudrah jadi sufrah kuning dan juga kudrah kekeruh adalah salah satu dianggap salah satu daripada warna darah yang di hujung-hujung sebab tu kalau perempuan haid Mungkin pada permulaan darahnya berwarna merah tapi di hujungnya adalah darah yang telah menjadi kuning dan kemudian keruh semua itu dikira sebagai haid dalam bab haid selagi mana ia berada dalam lingkungan 15 hari Samalah juga dalam bab nifas Samalah juga dalam bab nifas memang betul kalau dilihat darah jadi kita sebagai perempuan boleh beza kan antara keputihan dengan yang dipanggil sebagai darah dan persamaannya boleh dibandingkan dengan darah haid yang dia ada warna kuning dan juga ada warna keruh. Jadi apabila uh, dia keluar darah warna warna pekat tadi 30 hari kemudian berterusan selepas itu darah uh, keruh uh, warna keruh eh warna keruh berterusan sampai hari ke-60 dan tadi dia sebut selepas hari ke-60 masih keluar. Hmm, ha, selepas hari ke uh, ke-60 darah itu masih keluar. Ha, jadi uh, warna tadi lah cecair yang warna keruh tadi itu masih keluar. Jadi adakah dia darah ataupun keputihan? Satu keputihan ni sesuatu yang maklum. Kan? Sesuatu yang maklum. Jadi kalau kita memang maklum itu itu adalah keputihan. Maka hukumnya adalah keputihan Tapi kalau keadaan yang keluar itu adalah keadaan biasa keluar, keluarnya darah Yang warnanya warna keruh Jadi dalam masalah ini uh, Puan tadi telah masuk ke satu bab dalam bab haid ni Iaitu dipanggil bab istihadah Dia dipanggil apa? Istihan dipanggil bab istihadah Apa maksud bab istihadah? Darah telah keluar melebihi daripada waktu biasa. Sekarang ini bila dia telah keluar melebihi Allahumma salla salamah 60 hari, maknanya dia telah keluar daripada daripada tempoh biasa. Ha, bila masuk pula bab istihadah, maka ada beberapa kaedah yang perlu diterapkan. Yang pertama, ha jadi panjang. Yang pertama, dia perlu Uh, melihat warna darahnya. Ha, dia perlu melihat warna darahnya uh, yang uh, warna darah dia ada darah kuat dan juga darah lemah. Jadi darah merah yang keluar dalam tempoh 1 sampai 30 adalah darah kuat, kan? Dan darah yang keluar dalam tempoh uh, 31 sampai yang keseterusnya... darah itu dianggap sebagai darah lemah. Jadi bila ada keluar darah lemah dan juga darah kuat, kaedahnya yang darah kuat itu dikira sebagai nifas dan yang darah lemah itu dikira sebagai istihadah. Jadi bila dihukum sebagai istihadah, maka maknanya dalam tempoh tadi, dia berada dalam keadaan suci jadi bila dia berada dalam keadaan suci maknanya apa yang uh, di uh, ditinggalkan perlu diqada'kan semula cuma dalam isu yang tadi ada sebut tentang uh, ini sebenarnya uh, ini sebenarnya keputihan ini sebenarnya keputihan saya ulang sekali lagi benda yang maklum supaya kita memang boleh beza antara apa yang dipanggil keputihan dan apa yang dipanggil saki bagi daripada daripada darah nifas. Alhamdulillah terima kasih banyak ustaz untuk pencerahan dan uh, satu lagi soalan kita ambil dari di pemanggil kita dari Perak puan Fatimah silakan. Apa yang saya uh, macam uh, kita basuh tempat lepas-lepas buang air kita basuh ...kita basuh kita punya bonggol lah. Hmm. Tapi uh, tangan tu berbau. Kita dah basuh banyak kali pun taruh sabun berbau. Boleh tak kita bawa ke semayang? Hmm. Uh, saya sambung sedikit dengan masalah yang sebelum tadi. Hmm. Kalaulah uh, darah yang keluar tadi tidak melebihi 60 hari... Maka semua yang keluar itu... ...kita hukum sebagai nifas. Baik. Tapi masalah Puan tadi... ...ia telah melebihi 60 hari. Maka uh, masuk dalam masalah yang dipanggil... Istihadah. Mas, ...panggil istihadah. Yeah. Kemudian dalam masalah yang ditanya... Uh, ...soalan daripada Puan Fatimah... Fatimah uh, ...najis yang sukar dibasuh. Mm -hmm. Yang sukar dihilangkan baunya. Atau sukar dihilangkan warnanya hukumnya tidak wajib dihilangkan dan boleh bawa dalam sembahyang ha, kita dah belajar dahulu najis yang suka dibasuh sama ada warnanya sahaja ataupun baunya sahaja maka ia ti, tidak mengapa boleh dibawa Masuk dalam sembahyang yeah. Dua per tiga tu Ustaz ya hmm. Dan uh, rakan kita di Whatsapp Kim FM Tanyakan uh, soalan bagaimana Ustaz Kalau nak samak tempat luas Contohnya uh, kawasan kapet masjid Yang dimasuki anjing Bismillahirrahmanirrahim Masalah kapet masjid Yang dimasuki anjing Yang pertama Kalau anjing itu masuk Tetapi tidak ada Basah pada kakinya Maka tak ada apa-apa masalah Tak perlu nak sama Tak perlu nak sama apa-apa Tidak ada apa Tidak ada apa-apa masalah ha, Untuk dibasuh Tetapi kalau anjing itu uh, Basah misalnya Dia hujan kat luar kan? Hujan kat luar dia sejuk Dia masuk dalam masjid kan? Jadi bila dia masuk dalam masjid Maka dia telah uh, Mengelilingi masjid kita tawaf habis satu masjid dan dia masuk pula di dalam ruang solat tanpa disedari oleh makmum yang lain mana dah merata tempat dalam masjid itu dia masuk jadi apa perlu dibuat ha, kalau nak disamak nak disertu satu kapet dan tempat itu luas ha, adalah sesuatu yang seperti tidak possible untuk dibasuh. Masalah ini dibincangkan Ha, dibincangkan dalam dalam kitab ini dipanggil masalah al kal al kalbul mablul iaitu anjing yang basah tubuhnya masuk mengelilingi tempat yang luas ha, jadi dalam masalah seperti ini ulama menyatakan ia termasuk dalam masalah umumul Balwah keadaan yang sangat sukar untuk dibasuh dalam situasi macam ni tidak wajib dibasuh. Dalam masalah ini dipanggil apa? Umumul Balwah Umumul Balwah ini iaitu uh, musibah telah menimpa secara merata. Ha uh, itu kalau nak terjemahannya, musibah maksudnya masalah telah menimpa secara merata sehingga sukar untuk dielakkan, maka tidak wajib dibasuh dan boleh sahaja seseorang itu uh, ber uh, bertaklid atas mazhab al-Imam Malik yang mengatakan bahawasanya ia tidak najis dalam situasi yang seperti ini. Jadi jawapannya kalau kalau tempat itu terlalu luas maka dalam mazhab Syafi'i kita memakai kaedah umumul balwah iaitu sesuatu uh, keadaan yang terlalu merata sehingga sukar untuk diselesaikan maka tidak wajib basuh ataupun bertaklid dengan mazhab Imam Malik yang mengatakan dalam situasi seperti ini tidak najis hukumnya. Alhamdulillah dan kita raikan satu lagi soalan di WhatsApp Ikim FM daripada Puan Elda dari Melaka. Ustaz soalannya adalah uh, macam mana Ustaz kalau kita sebab Ustaz ada sebut tentang air liubasi itu najis katanya. Jadi cawan atau botol air masak contohnya semalam kita dah guna tapi tak basuh. Esok hari kita minum guna cawan yang sama yang tak basuh tu. Adakah uh, bekas air liubasi kita semalam tu dikira najis? Oh ni kena ...ailiobasi ustaz lain dah hmm. ni. Hmm. Jadi... basi dia tak sama dengan nasi basi. Kan? Ya. Ataupun lauk basi. Lauk basi... ...ataupun nasi basi dia tak najis. Kalau dia lalu makan, dia makan. Cuma dia akan sakit perut lah. Jadi nasi basi, lauk basi dalam madhab syafi'in dia tak najis. Dia tidak akan menjadi najis... Okey, itu yang pertama. Uh, cuma dia akan menjadi haram dimakan kalau ia akan memudaratkan seseorang uh, seseorang itu. Berkaitan dengan air liur basi, kita pun faham air liur basi beza dengan air liur segar ni. Air liur basi ialah air liur yang keluar daripada perut. Ha. Dia sebenarnya bukan air liur pun, dia cecair kan dia cecair yang keluar daripada perut sebab tu warna dia kuning dia punya busuk lain macam kemudian dia dia menghasilkan kepingan-kepingan maknanya dia likat ha pun air air minum ha, kita minum air jadi ada air liur melekat dekat dekat uh, cawan tadi itu bukan air liur basi kan itu memang air liur yang keluar kat mulut air liur basi ialah najis sebab hukum dia macam muntah. Hukumnya macam muntah kerana apa dia keluar daripada perut kan. Dia keluar dari perut. Semua yang keluar dari perut dihukumkan sebagai najis. Adapun air liur kita ni dia tak najis walaupun berapa lama pun dia tak dia tak ada dia tidak dipanggil air liur basi walaupun dia dah berhari-hari lamanya. Boleh faham kan? Mm -hmm. Ha jadi air liur basi dihukum sebagai najis kerana dia keluar daripada perut. Bukan kerana dia itu benda yang disimpan lama. Kalau air liur baru keluar, baru keluar fresh tapi keluar dari perut najis. Kita tak panggil air liur fresh, kita tak panggil air liur basi juga. Hmm. Alhamdulillah, terima kasih banyak Ustaz uh, Lagi soalan yang kita boleh raihkan di talian Daripada Nurul, silakan soalan Okey, saya Ustaz, saya nak tanya Macam mana hukum kalau macam kita Mok pantai rumah kan uh -huh. Kalau kita mok, mok tu macam ada teknik cikak, maksudnya laluan Kalau kita mok cikak memang teknik cikak tu Biasa ada kat situ juga Jadi uh, adakah dikira macam najis tu Merebat sebab basah kan, ataupun dikira umum Membaluar, maksudnya satu masyarakat kita boleh Maafkanlah najis tu, apa pendapat Ustaz Okey, saya No, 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 no. Bismillahirrahmanirrahim Saya tak ada apa-apa pendapat dalam masalah ini Ini semua kita ambil daripada alim Alim ulama uh, Dalam madhab Al-Imam Al-Shafi'i Rahimahullah Ta'ala Cara menyuci najis Hendaklah menggunakan Air yang mengalir Sudah tentu apabila Kita menggunakan mop Air tidak mengalir uh, Itu secara pasti sebab itu kena perlu diajar anak-anak kita ataupun isteri-isteri kita cara menyuci najis dengan betul. Jadi contohnya ada tahi cicak kan? Ada tahi cicak ataupun ada tahi burung di masjid misalnya kadang ada orang cuci tahi burung di masjid... dia pakai tak penarik. Dia tarik saja kan? Penarik yang basah tu. Mm, ah dia tarik saja dan memang memang ain najis tadi hilang. Memang ain najis tadi hilang. Tetapi tempat itu masih dihukum sebagai mutanajis, Bahkan bukan tempat itu sahaja. Tempat yang selepas itu pun yang setelah kita tarik kan mm -mm. terkena najis. Kemudian kita bawa pula pusing. Maka tempat yang selepasnya itu pun dihukum sebagai mm -mm. najis. Jadi dalam masalah seperti ini uh, dia belum masuk lagi bab uh, umumul balwa bahkan Cara nak cucinya... Mula-mula kita cari tempat yang kena najis... Kita... Contohnya kalau... tahi cicak tu kita kikis... Mm -mm. Kita bawa penyapu kecil tu... Kikis... Kemudian... Kikis sehingga hilang... Kita tuang air je atas tu... Tuang air sikit... Dah bersih sebenarnya... Mm. Kan? Sebab dia dah kering... Sebab dia dah kering... Kita kikis... Kita sapu... Kemudian kita tuang air... Kikis... Sapu... Tuang air... Kikis... Jadi mana kawasan yang kena... Kita lakukan begitu... Kemudian barulah kita kita mau. Hmm, Alhamdulillah. Dan uh, dah sampai ke hujung Ustaz pertemuan kita mungkin uh, kita nak kongsikan juga di hujung ni sebagai kesimpulan kita Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Da'ma yaribuka ila ma yaribuka." Ada kaitan dengan tajuk perbicaraan kita pada hari ini, kalau dalam bab fiqah bicaranya ah ha, ialah selagi kita tidak pasti maka kita tidak hukum kalau dalam bab berhadas kita tak hukum kita batal wudu selagi tak pasti dah keluar angin ataupun belum dalam bab contohnya pakaian selagi kita tak pasti maka kita tidak hukum pakaian kita sebagai sebagai bernajis dalam kita menjalani kehidupan kita untuk memaksimakan ataupun untuk mendapatkan kesempurnaan dalam kehidupan kita Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan kamu tinggalkanlah apa yang kamu ragu-ragu kepada perkara yang kamu tidak ragu-ragu ini untuk bagaimana satu orang itu menjalani kehidupannya Kadang-kadang ada benda yang kita tak pasti Ini rasuah ke ataupun bukan rasuah Ini hadiah ke ataupun uh, rasuah Kita tak pasti Apa kata Nabi Tak, tinggalkan Tinggalkan apa yang meragukan kamu kepada yang tidak meragukan kamu Dan ada juga sabdaan Rasulullah Istafti qalbak Kamu tanyalah hati kamu sendiri Ha? Kamu tanyalah hati kamu sendiri. Kalau ada sesuatu perkara yang kita buat... ...dalam keadaan kita rasa takut, kan? Apa maksud kita rasa takut? Kita rasa takut orang lain tahu, hmm. kan? Maka maknanya biasanya benda itu salah. Itu yang dimaksudkan tanyalah hati kamu. Tanyalah perasaan kamu. Jadi tanyalah perasaan kamu walaupun... Siapapun yang memberi fatwa kepada kamu tapi ada keadaan kita sendiri yang tahu hakikat sebenarnya tapi bukan semua orang dia boleh tanya hati dia bukan semua orang dia boleh ikut gerak hatinya ulama mengatakan orang yang hatinya bersih orang hatinya masih dalam fitrah orang yang hatinya masih uh, lurus dan normal maka biasanya gerak hatinya adalah memberitahu perkara yang benar Maka kita istafti qalba, Tanyalah fatwa Jemaahan dia Tanyalah fatwa daripada hatimu Tanyalah fatwa daripada hatimu Walaupun siapa pun memberi fatwa kepada kamu Tapi kalau hatimu memberi gerak yang tidak sedap hati Maka kita tinggalkan Kita akan hidup atau mengkumpul berurusan dengan banyak orang Berurusan dengan banyak perkara Maka kita usahakan seboleh mungkin Untuk berjalan di atas sesuatu yang jelas Sesuatu yang lurus sehinggalah uh, keadaan ini berterusan sehingga akhir kehidupan kita. Wallahu a'lamu bissawab. Alhamdulillah. Terima kasih banyak Ustaz atas ilmu yang diberikan dan juga ingat ingatan dan pesan-pesannya. Dan dimaklumkan juga Ustaz, uh, Ustaz akan menaikan haji bermula 1, 1 Ogos. Ogos nanti. Tahniah Ustaz. Semoga mendapat majlis yang mabrur Ustaz insyaAllah. Terima hmm. kasih banyak Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.